Hai Assalamualaikum Nama Gora and welcome back to my YouTube channel So untuk episod kali ini Aku akan adakan ulas mainan Yang mana kau akan cerita pasal Wild Rider Daripada siri Transformers Legacy Sebenarnya Wild Rider ni adalah Ahli yang kedua daripada geng Stunticon Yang akan membentuk Menasor So, pada yang baru pertama kali sampai kat channel YouTube aku, jangan lupa klik subscribe dan jangan lupa share video ni jangan lupa bagi like so kita teruskan ke segmen yang seterusnya ulas menan so ini adalah uh, bungkusan untuk uh, Decepticons Wild Riders seperti yang kita tahu Transformers Legacy dia dah start buang plastik kat luar ni Takara Tomy Generations oh ya yeah. yang ni adalah size Deluxe seperti juga yang uh, sebelum ni drag strip tu so ini adalah size deluxe kalau tengok memang jelas dan nampak kat atas tu ada tulis 2 out of 5 so kita tinggal 3 lagi kat bahagian tepi ni adalah dia punya grafik untuk uh, white rider ni so bagian belakang ni ilustrasi uh, macam mana kalau kita buat keluar daripada kotak tu ini adalah white rider ni dia punya alternate mode ha, terima, dia ni kereta je lah dia declare dia tak ada declare apakah jenis kereta tu kan tapi nampak seakan-akan uh, supercar zaman zaman tu lah zaman G1 dulu so kalau tengok kat sini dia bagi dua aksesori yang mana kita akan dapat blaster dua biji ok kat sini seperti juga drag strip kita ada gambaran yang lain kita ada tak tahu ni star screen ataupun skywarp drag strip Megatron dan kita ada Insecticons ni. So jom kita kotak dulu. Seperti juga ahli yang lain, apa yang kau akan dapat adalah pesanan penaja daripada Hasbro dan pamphlet untuk uh, manual robot ni. So ni adalah gambar robot kat situ. Kalau boleh tengok detail dia, muka dia warna merah. mata dia pun nampak. So untuk uh, figura dia juga kita akan dapat robot ok dia punya blaster dia simpan kat sini so jangan kata hilang pula jom kita nyah kotak daripada ni dulu so inilah rupa keadaan dia lepas kita dah buat keluar daripada buku sat tu yang ni dia punya accessory blaster dia dapat dua so nampak dia adalah mode yang sama kalau tengok kat situ walaupun pakai kat kiri dan kanan so kedua-duanya akan kelihatan macam ni kalau boleh tengok kat sini uh, dia hanyalah satu mold kemudian dicat dengan sedikit kemasan uh, warna silver dekat situ so untuk figura dia dari segi pen job kita ada base coat dia banyak warna uh, nak kata kelabu kebiruan sikit uh, warna ni macam G1 punya lah seperti yang kita tengok karton masa kecil-kecil dulu. Dan ada sedikit lining merah, kemasan uh, silver dan juga warna biru. So untuk bahagian muka, kita boleh tengok juga ada kemasan pada warna mata dia, warna silver dan muka dia warna merah. So untuk bahagian muka actually uh, dia macam ada tailpipe Ataupun uh, kalau bahasa uh, yang lebih mudah untuk layman term tu, dia ada macam, kalau kita tengok sini, kalau kita suluh cahaya kat belakang ni, dia akan bercahaya mata dia. So, mata dia ni bukan warna silver, tapi lebih kepada material yang digunakan untuk tailpipe ni. Dari segi bahagian belakang, ada inside di Decepticon dekat situ, dekat dia punya hood yang mana yang membuatkan ianya akan menjadi backpack yang tu agak uh, mengecewakan jugalah sebab uh, rekaan ni tak dapat disorok dan dia akan menjadi agak kelihatan bulky di situ di bahagian belakang mungkin itu adalah limitation kepada Ice Pro dan juga Takara Tommy untuk membuat satu reka bentuk untuk menyorok bahagian ni so kita akan ulas dia punya artikulasi dari bahagian kepala hanya ada 360 swivel sahaja. Tiada ball joint. Lepas tu dekat bahagian bahu kita ada swivel hinge. Ha, dia boleh gerak macam ni. Maksimum dan dia juga boleh pusing 360. Oh sebenarnya tiga, tidaklah 360 mungkin 180. Sebab uh, rekaan tu mengganggu di bahagian belakang ni. Dan dekat bahagian bawah bahu ni Kita ada satu joint swivel Dekat bahagian siku Kita ada hinge And then dekat bahagian pergelangan ni Kita ada hinge juga So kat sini tak ada swivel Untuk bahagian badan pula Kita ada swivel Boleh pusing 360 Bahagian peha Kita ada swivel hinge Kita boleh kepak luas macam ni and then kita boleh tolak ke depan ataupun sebab sangkut benda ni dan tolak ke belakang untuk bawah bahagian peha ni tight ni, kita ada swivel dan kita ada hinge dekat lutut dekat ankle ni kita ada hinge di kedua bahagian So dia macam Marvel, dia lebih kurang macam Rockerjoin lah Dia boleh kesini dan kesini So ni adalah alternate mode Onzo Wild Rider Dia adalah diinspirasikan oleh Ferrari 308 GTB Ataupun aku tengok ada nama dia GTS Dari segi alternate mode dia cukup menarik Sebabkan cermin dia pun dia bagi cahaya punya warna merah So, boleh tengok dekat situ memang nampak bagian dalam dia. Walaupun tak ada kepentingan kat situ. Kat depan ni kita ada insinya ada Ada di tengah-tengah. Dan ada line dari front bumper tu sampai lah rear bumper memberikan satu karakter pada alternate mode dia cuma dia punya lampu hadapan dan lampu belakang dia tu tak ada perincian sangat just a uh, mold sahaja uh, dari segi rim pula, agak mengecewakan bahagian hadapan ni dah cun dah, cuma bahagian belakang ni aku tak tahu kenapa dia tak boleh buat, bahagian bawah dia boleh nampak kat sini, sedikit hollow uh, dia punya kepala dia tu dia sorok dalam ni Uh, dari segi cara transformasi dia tu agak merisaukan juga sebab begitu banyak tap-tap uh, halus uh, di untuk uh, memastikan semua uh, di secure dengan baik untuk dapatkan mold yang cantik macam ni so accessory tadi uh, blaster ataupun senapang yang disertakan tu kita boleh attach dekat dua lubang ni So, inilah dia Turned Mode War Rider. So, ini adalah perbandingan antara Transformers Legacy War Rider dengan Combiner Wars Dead End. Kenapa aku pilih Dead End ni sebagai perbandingan? Sebab aku punya Minnesota yang sebelum ni adalah Hasbro. So, bukan Takara. Aku punya karakter War Rider tu tak ada. Sebenarnya kalau tengok, karakter uh, War Rider tu adalah repaint daripada Dead End tu sendiri untuk combiners walls kalau boleh tengok kat sini ketinggian yang mana combiners walls ni jauh lebih tinggi daripada siri transformers legacy cuma yang ni nampak lebih accurate kalau nak dibandingkan dengan uh, combiners walls punya so ini pula adalah perbandingan antara molding dari siri uh, combiners walls yang ni dead end manakala yang ni war rider uh, mole yang sama kereta ferrari tak selaku spider kot yang ni cuma perbezaan dia color scheme tu dia akan ikut color ni lah so dia punya base dia tu akan uh, kelabu gelap macam ni so seperti juga dia punya figura uh, yang ni nampak lebih besar daripada size dia uh, dan logo dia pun berada di sebelah dan dia punya line macam-macam cakap karakter dia tu dia dia ada di tengah berbanding dengan bahagian tepi. So dari segi kaedah percatuman, kalau nak ikutkan uh, yang ni dari siri combiner so dia akan jadi uh, kaki uh, satu set kaki dengan bantuan aksesori yang mana akan jadi tapak kaki. Mungkin nampak kelakar sikit tapi macam itulah cara combiner wars uh, dicipta dahulu. Manakala yang ni untuk war rider pula Uh, yang ni kita akan attach dekat apa motomaster tu nanti yang mana dia akan menjadi kaki kiri untuk menaso apabila bercantum, yang ni nampak lebih jiwan kalau nak dibandingkan dengan yang ni, ialah tahun yang dikeluarkan pun berbeza-beza, so sekian saja ulas review untuk kali ini sehingga kita bertemu lagi terima kasih kerana sudah menonton dan jangan lupa like, share and subscribe. Assalamualaikum.